Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini saya akan ceritakan sedikit apa itu PPPM. PPPM atau nama sebenarnya ialah Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia yang telah dilaksanakan dalam tempoh 2013 hingga 2025. Jadi Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia ini telah dicadangkan oleh mantan pen Kementerian Pendidikan Malaysia pada waktu itu iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk memastikan pendidikan di negara kita berkualiti, moden dan canggih seperti negara luar. Jadi, apa matlamat sebenar PPPM ini? PPPM ini dijalankan bagi menghasilkan pendidikan yang bersama taraf dengan dunia luar dan memastikan pelajar bukan sahaja lulus dalam peperiksaan malah mereka juga mampu menghadapi cabaran di dunia luar. Kajian telah dilaksanakan untuk mengetahui apakah cabaran dan masalah dengan menanyakan kepada uh, pendapat daripada guru-guru, ibu bapa, pelajar dan juga para pakar pendidikan daripada luar negara. Apakah matlamatnya? Jadi, matlamatnya ialah untuk menghasilkan seorang murid yang bukan hanya cemerlang pada PPSN namun mampu membawa diri mereka dalam dunia yang makin mencabar ini PPPM ini dibahagikan kepada tiga gelombang utama supaya perubahan boleh dibuat step by step dan lebih berkesan. Selain itu, pelan ini juga mempunyai lima aspirasi sistem pendidikan negara dan enam aspirasi murid dan sebelas anjakan strategi. Semua ini dibuat untuk menaik taraf pendidikan secara menyeluruh. Akan tetapi, satu benda penting yang hendak ditekankan di dalam PPPM ini ialah pendidikan. Bukan semata-mata akademik. Kita hendak melahirkan pelajar yang berdaya saing, kreatif dan fleksibel, yang boleh mengadaptasi dengan perubahan zaman. Disebabkan itu, pendidikan kita kenalah sentiasa berkembang dengan keperluan semasa. Antara bahagian yang paling penting dalam PPPM ialah enam aspirasi murid yang bukan sekadar teori, malah satu framework untuk pastikan semua pelajar di Malaysia berkembang dengan baik dari segi akademik, kemahiran, nilai dan juga sikap. Jadi dalam video ini kami akan terangkan dengan lebih lanjut apa itu enam aspirasi murid dan implikasinya. Mari saksikan. Salah satu daripada enam aspirasi murid ialah pengetahuan. Pada peringkat paling asas, setiap murid perlu memiliki keupayaan literasi dan numerasi sepenuhnya kiri ini bagi melengkapkan mereka dengan kemahiran hidup asas serta berfungsi secara berkesan dalam masyarakat bagi membolehkan mereka memupuk nilai untuk diri sendiri, masyarakat dan juga negara. Di samping itu, penting bagi murid menguasai mata pelajaran seperti Bahasa Melayu, English, Matematik dan juga Sains bagi membantu murid memahami dunia secara logik, saintifik serta mereka mampu berkomunikasi dengan baik. Mereka juga digalakkan untuk mendapatkan maklumat serta pengetahuan am seperti mempelajari tentang sejarah, geografi dan budaya sama ada tentang Malaysia, Asia dan juga dunia. Hal ini dapat meningkatkan pengetahuan murid dalam memahami masyarakat dan identiti diri Akhir sekali, selain akademik, murid juga perlu mempunyai keupayaan dalam mengaplikasi pengetahuan dalam situasi harian dengan mempelajari seni, muzik dan juga sukan. Pembangunan tamadun bergantung kepada kualiti kepimpinan. Pemimpin berkualiti perlu diwujudkan dalam generasi muda memimpin dan bekerja secara berkesan bagi memastikan kecemerlangan dan keharmonian masyarakat. Oleh itu, sistem pendidikan negara berusaha membantu setiap murid mencapai potensi sepenuhnya melalui pelibatan sebagai pemimpin serta bekerja dalam kumpulan. Dalam konteks sistem pendidikan kepimpinan merangkumi empat dimensi iaitu keusahawanan, berdaya tahan, kejelasan emosi dan kemahiran komunikasi dengan berkesan. Pertamanya, keusahawanan. Kepimpinan dalam keusahawanan melibatkan daya kreativiti dan inovasi. Oleh itu, murid perlu didedahkan kepada aktiviti keusahawanan seperti kelab, bengkel dan juga seminar. Yang kedua ialah berdaya tahan. Murid perlu membina daya tahan bagi menghadapi cabaran globalisasi dan teknologi. Secara jelasnya, sistem pendidikan perlu melahirkan modal insan yang kritis, kreatif dan inovatif untuk bersaing di peringkat global. Dimensi kemahiran kepimpinan ketiga ialah kecerdasan emosi pemimpin berkesan mampu memahami dan mempengaruhi orang lain secara positif justeru pendidikan harus membentuk keseimbangan antara intelek dan emosi bagi membina hubungan yang baik akhir sekali ialah keterampilan komunikasi kemahiran komunikasi penting untuk membina interaksi dan hubungan yang baik oleh itu sekolah perlu menekankan komunikasi lisan dan bertulis bagi melahirkan pemimpin yang lebih yakin. Baiklah, aspirasi yang seterusnya adalah identiti nasional. Dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025, identiti nasional merupakan salah satu daripada enam aspirasi murid yang digariskan. Aspirasi ini bertujuan membentuk murid yang mempunyai jati diri yang kukuh sebagai rakyat Malaysia, memahami dan menghargai kepelbagaian budaya serta mengamalkan nilai-nilai yang mencerminkan perpaduan nasional. Murid yang mempunyai identiti nasional yang kukuh akan menghargai warisan dan budaya negara dengan mengenali serta menghormati keunikan budaya pelbagai kaum. Seterusnya, mereka juga fasih dalam bahasa Melayu, iaitu bahasa kebangsaan yang berperanan sebagai bahasa perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia. Selain itu, murid perlu berpegang teguh kepada nilai-nilai kebangsaan dengan mengamalkan sikap hormat-menghormati, bertanggungjawab dan bersatu padu dalam kehidupan seharian. Di samping itu, kefahaman tentang sejarah dan sistem negara turut penting supaya mereka dapat menyedari peranan mereka sebagai warga negara Malaysia yang berdaulat. Akhir sekali, murid harus mempunyai semangat patriotisme yang tinggi dengan berbangga menjadi rakyat Malaysia serta bersedia menyumbang kepada kemajuan negara. Di dalam PPPM 2013 sehingga 2025, aspirasi murid terhadap identiti nasional menekankan pembentukan generasi yang mempunyai kesedaran tinggi terhadap kepentingan perpaduan dan keharmonian dalam masyarakat majmuk Malaysia. Penerapan identiti nasional dapat dijalankan melalui pendidikan sivik dan sejarah, iaitu berperanan dalam membentuk jati diri murid Subjek sejarah dijadikan mata pelajaran wajib lulus SPM manakala pendidikan sivik ditekankan untuk memupuk patriotisme dalam dan tanggungjawab sosial. Yang kedua, penggunaan bahasa Melayu iaitu berfungsi sebagai bahasa perpaduan dan pengantar utama di sekolah. Penggunaannya digalakkan dalam komunikasi harian bagi memastikan murid fasih berbahasa kebangsaan. Yang ketiga, kegiatan kokurikulum dan prinsip rukun negara diterapkan bagi mengukuhkan identiti nasional. Murid digalakkan menyertai program seperti Bulan Kemerdekaan dan pertandingan budaya serta menghayati rukun negara dalam kehidupan seharian. Yang terakhir, pelbagai program integrasi nasional diwujudkan bagi memperkukuh perpaduan. Contohnya, RIMUP meningkatkan interaksi antara kaum manakala sekolah menjadi platform kerjasama tanpa mengira latar belakang kaum dan agama. Soalan yang timbul seterusnya adalah apakah contoh-contoh aspirasi murid di dalam identiti nasional? Antara contoh aspirasi murid di dalam identiti nasional adalah seperti seorang murid yang mempunyai keturunan selain Melayu seperti Cina, fasih berbahasa Melayu dan mampu berkomunikasi dengan rakan-rakan pelbagai kaum dengan baik. Contoh yang kedua pula adalah menghormati kepelbagaian budaya iaitu dengan menghadiri rumah terbuka di Pabali bagi rakyat Melayu dan Cina serta memahami adat perayaan tersebut. Yang ketiga, murid daripada pelbagai kaum bekerjasama di dalam pertandingan deklamasi sajak bertemakan kemerdekaan sempena Hari Kebangsaan mencerminkan semangat patriotisma. Mengikut PPPM, aspirasi murid di dalam etika dan kerohanian merujuk kepada pembentukan murid yang berakhlak mulia, mempunyai nilai moral yang tinggi serta berpandukan kepada prinsip keagamaan dan etika yang kukuh. Aspirasi ini bertujuan untuk melahirkan individu yang seimbang dari segi intelek, emosi, rohani dan jasmani sejajar dengan falsafah pendidikan kebangsaan terdapat pelbagai kepentingan di dalam etika dan kerohanian, antaranya yang pertama memiliki nilai moral dan etika yang tinggi iaitu murid perlu mempunyai sifat kejujuran, tanggungjawab, hormat menghormati dan integriti dalam kehidupan seharian yang kedua mengamalkan ajaran agama dan kepercayaan murid digalakkan memahami serta mengamalkan ajaran agama masing-masing bagi membentuk jati diri yang kukuh. Yang ketiga, membuat keputusan berlandaskan nilai dan etika. Di dalam kehidupan seharian, murid digalakkan membuat keputusan yang bertanggungjawab serta mempertimbangkan kesan terhadap diri sendiri dan masyarakat. Dan yang terakhir, bersikap inklusif dan bertoleransi murid harus menghormati kepelbagaian budaya dan agama di dalam masyarakat Malaysia yang majmuk. Terdapat pelbagai contoh aspirasi murid di dalam etika dan kerohanian. Antaranya seperti di sekolah, murid mengamalkan adab, menghormati perbezaan agama dan berpegang pada nilai kejujuran dengan tidak berbohong dalam peperiksaan atau menyalin kerja rumah rakan. Seterusnya, di dalam masyarakat, murid boleh menyertai gotong-royong untuk menjaga kebersihan, membantu golongan memerlukan seperti warga emas dan OKU serta menghormati budaya kaum lain bagi memupuk perpaduan dalam masyarakat. Di samping itu, di dalam kehidupan seharian. Murid juga perlu mengamalkan amanah dan integriti, bersikap toleransi terhadap perbezaan serta sentiasa bersyukur dan rendah hati di dalam kejayaan atau kegagalan. Seterusnya adalah kemahiran dui bahasa. Penguasaan bahasa merupakan aspek penting dalam perkembangan peribadi dan profesional seseorang. Di Malaysia, setiap kanak-kanak diharapkan menguasai bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa perpaduan. Bahasa Melayu bukan sahaja digunakan dalam urusan rasmi negara, tetapi juga sebagai alat untuk memupuk perpaduan di kalangan masyarakat pelbagai etnik. Sebagai contoh, dalam sesi pembelajaran di sekolah, semua murid di Malaysia diwajibkan untuk mempelajari subjek-subjek utama dalam bahasa Melayu yang membolehkan mereka berkomunikasi dengan lebih efektif dalam masyarakat. Selain itu, penguasaan bahasa Inggeris juga amat penting kerana ini adalah bahasa komunikasi antarabangsa. Dalam dunia yang semakin global ini, kemahiran berbahasa Inggeris memberikan kelebihan dalam pelbagai bidang terutam terutamanya dalam sektor pekerjaan. Sebagai contoh, seorang graduan yang menguasai bahasa Inggeris dengan baik akan lebih mudah diterima bekerja dalam syarikat multinasional atau berkomunikasi dengan pelanggan dari luar negara. Dalam set teknologi, hampir semua literatur -liter dokumentasi teknikal dan komunikasi antarabangsa menggunakan bahasa Inggeris menjadikan penguasaan bahasa Inggeris ini sangat penting. Selain menguasai bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, Kementerian Pendidikan juga menggalakkan pelajar untuk mempelajari bahasa tambahan ini membolehkan mereka memperoleh kemahiran berbahasa yang lebih luas dan mempersiapkan mereka untuk menghadapi cabaran dunia yang lebih kompetitif. Contohnya, seorang pelajar yang mempelajari bahasa Mandarin. Di Malaysia dengan adanya hubungan dagang yang kukuh antara Malaysia dan China, kemahiran berbahasa Mandarin boleh memberi kelebihan dalam sektor perniagaan dan perdagangan. Begitu juga dalam konteks global, seseorang yang menguasai lebih daripada dua bahasa dapat berkomunikasi dengan lebih luas, membuka peluang untuk bekerja di luar negara atau berinteraksi dalam pelbagai budaya. Secara keseluruhan, penguasaan bahasa yang baik bukan sahaja meningkatkan kebolehan berkomunikasi, tetapi juga mempengaruhi peluang pekerjaan dan interaksi sosial dalam pelbagai konteks. Setiap murid perlu menguasai kemahiran pembelajaran sepanjang hayat mereka bagi membolehkan mereka memperoleh, menghubungkan dan mencipta ilmu baru. Kemahiran kognitif seperti pemikiran kritis, kreatif dan inovatif sangat penting untuk diaplikasikan dalam kehidupan seharian bukan sekadar dalam konteks akademik. Namun bidang ini sering kurang diberi perhatian menyebabkan ramai murid menghadapi kesukaran dalam menyelesaikan masalah dalam dunia nyata. Contohnya seorang murid yang mahir dalam matematik mungkin hanya pandai menyelesaikan soalan dalam peperiksaan tetapi tidak dapat menggunakan konsep matematik untuk menguruskan kewangan peribadi Begitu juga pelajar yang cemerlang dalam sains mungkin tidak mampu berfikir secara kritis mengenai isu-isu dalam sekitar jika mereka hanya menghafal fakta tanpa memahami konsep secara mendalam Baiklah, kita akan masuk ke topik seterusnya iaitu implikasi terhadap sistem pendidikan di Malaysia. Sistem pendidikan di Malaysia mengalami perubahan selaras dengan standard kualiti pendidikan Malaysia dan PPPM bagi merealisasikan kemenjadian murid. Perubahan ini memberi implikasi kepada kurikulum, murid, guru kepimpinan sekolah serta institusi dan latihan guru. Sistem pendidikan Malaysia mengalami perubahan selaras dengan standard kualiti pendidikan Malaysia dan PPPM bagi merealisasikan implikasi terhadap kurikulum dalam sistem pendidikan Malaysia melibatkan penambahbaikan kandungan pembelajaran bagi memastikan murid memperoleh pengetahuan, kemahiran dan nilai yang relevan. Kurikulum diperbaharui agar lebih seimbang antara akademik dan kokurikulum serta menekankan elemen kemahiran abad ke-21 seperti pemikiran kritis dan kreativiti. Antara contohnya ialah pengenalan mata pelajaran seperti reka bentuk dan teknologi RBT untuk meningkatkan kemahiran inovasi murid dan penggunaan pendekatan pembelajaran berasaskan projek bagi menggalakkan pemikiran kreatif. Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPBM memberi manfaat yang signifikan kepada murid dalam perkembangan pendidikan tanpa mengira latar belakang pelbagai implikasi PPPM kepada murid yang antaranya adalah persekitaran pembelajaran. Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia (PPPM) memberi implikasi kepada murid dalam beberapa aspek, antaranya adalah dari segi persekitaran pembelajaran. Murid akan belajar dalam persekitaran yang kondusif, inklusif dan menyokong pengalaman pembelajaran yang berkualiti. Selain itu, PPBM membantu melahirkan murid berpengetahuan, berkemahiran global dan bermuara tinggi membolehkan mereka berdaya saing di peringkat antarabangsa. Murid, dibe murid dibekalkan dengan kemahiran abad ke-21 seperti komunikasi, kolaborasi, penyelesaian masalah dan literasi digital untuk menghadapi persaingan global. Contohnya program Dui Bahasa, Dui Language Program DLP, membantu murid menguasai bahasa Inggeris dan meningkatkan keupayaan mereka untuk bersaing di peringkat antarabangsa. Selain itu, pembelajaran berbentuk projek dan penguasaan teknologi seperti kecerdasan buatan AI serta Internet of Things (IoT) dalam pendidikan memberikan murid berkelebihan dalam dunia pekerjaan global. Guru merupakan penggerak kepada pembangunan pendidikan dengan menyahut cabaran transformasi pendidikan negara melalui Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia. Transformasi pendidikan negara memerlukan guru yang berperanan memastikan generasi muda diberikan pendidikan berkualiti seiring pendidikan di peringkat global. Melalui pendidikan berkualiti dan mantap, murid bertaraf dunia dan mempunyai pemikiran kritikal abad ke-21 sejajar dengan falsafah pendidikan kebangsaan yang akan dapat dilahirkan. PPM juga memberikan implikasi kepada guru dalam beberapa aspek antaranya adalah dalam pengurusan pengajaran dan pembelajaran. Guru perlu berkeupayaan merancang dan melaksanakan proses pengajaran dan pembelajaran serta memastikan pencapaian matlamat dan objektif yang ditetapkan. Seorang guru yang profesional bukan sahaja perlu menguasai ilmu pengetahuan dalam bidang yang diajari tetapi juga berkeupayaan merancang, melaksanakan dan menilai proses pengajaran serta pembelajaran dengan berkesan. Keupayaan ini memastikan pencapaian matlamat dan objektif pendidikan dapat direalisasikan. Antaranya adalah dengan merancang dan melaksanakan pengajaran yang berkesan guru perlu menyediakan rancangan pengajaran yang sistematik dan selaras dengan tahap keupayaan murid. Sebagai contoh, dalam pengajaran matematik, guru boleh menggunakan kaedah pembelajaran berasaskan masalah PBN di mana murid diberikan situasi dunia sebenar yang memerlukan mereka menerapkan konsep matematik untuk menyelesaikannya. Dengan perancangan yang rapi, pengajaran dapat dijalankan secara interaktif dan menarik. Baiklah, saya akan menerangkan implikasi terhadap pemimpin sekolah dan juga implikasi terhadap latihan guru. Pertamanya, implikasi terhadap pemimpin sekolah. Pemimpin berkualiti di sekolah merupakan pemimpin instruksional yang cemerlang dan bertindak sebagai ejen perubahan. Oleh itu, tanggungjawab pengetua dan juga guru besar iaitu PGD ialah sebagai peneraju dan pembimbing. PGB perlu memberi dorongan kepada guru dan murid serta kaki tangan sekolah untuk mencapai jangkaan prestasi yang lebih tinggi. Keduanya, PGB perlu sentiasa bersikap terbuka dan inovatif dalam mengadaptasi cara kerja baharu dan melibatkan masyarakat dalam penambahbaikan sekolah. Yang ketiga ialah membina keupayaan kaki tangan PGB bertindak sebagai mentor dan juga jurulatih kepada guru serta sekolah lain. Akhir sekali, PGB perlu menjalin kerjasama profesional. Sebagai contoh, PPD perlu. PGB perlu bekerjasama dengan PPD bagi menetapkan saranan prestasi tahunan dan akan menikmati keterusan yang lebih tinggi berkaitan keputusan yang memberi kesan mendalam kepada sekolah mereka. Seterusnya ialah implikasi terhadap latihan guru. Bagi mematabatkan profesyen keguruan sebagai profesyen pilihan dan meningkatkan kualiti guru, maka berlaku beberapa perubahan terhadap program latihan dan profesyen guru. Pertamanya, pengambilan guru pelatih. Pendekatan holistik telah disanak, dilaksanakan dalam pemilihan calon guru baru iaitu syarat kemasukan lebih ketat dari segi akademik, kecenderungan dan juga etika keguruan. Selain itu, Institut Pendidikan Guru iaitu IPG menawarkan pelbagai program iaitu diploma, ijazah pertama dan juga ijazah lanjutan. Kedua ialah kurikulum IPG Latihan guru dikemas kini untuk memastikan mereka bersedia mengajar kemahiran berfikir aras tinggi. Guru akan didedahkan dengan pendekatan pembelajaran berasaskan projek dan pentaksiran TMK diperkenalkan. Guru yang berpengalaman dijadikan sebagai mentor untuk menyelia pelatih di bilik darjah bagi meningkatkan kualiti praktikum. Selain itu, kualiti kepimpinan IPG iaitu merangkumi pengarah kampus, pengarah IPGM perlu mahir sebagai pemimpin instruksional dan organisasi. Peranan mereka ialah sebagai pakar rujuk dan ejen perubahan dalam pendidikan guru kepada pensyarah, guru pelatih serta pegawai di IPG. Akhir sekali kualiti pensyarah IPG Kriteria pemilihan bagi pensyarah dengan memberi keutamaan kepada pemegang sarjana dan doktor falsafah. Selain itu, pensyarah digalakkan untuk meningkatkan kemahiran melalui latihan dan pengkhususan bidang tertentu. Oleh itu, sekolah mendapat manfaat melalui bimbingan berterusan oleh pensyarah IPG. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih.